Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam siri belajar bersama Ustazah Yohanis. Hari ini kita akan belajar Pendidikan Islam tingkatan 3. Unit 2, tajuk kewajipan terhadap jenazah bidang fekah muka surat 130. Mohon bersedia semua dengan buku teks masing-masing ya. Hari ini kita masuk kepada uh, siri 2 untuk kandungan pelajaran unit 2 kewajipan terhadap jenazah. Okey, dalam siri 2 ini kita akan menyentuh tentang menyembahyangkan jenazah dan juga mengebumikan jenazah. Boleh buka buku muka surat 133. Mari kita lihat maksud menyembahyangkan jenazah serta tujuannya. Okay, maksud sembahyang ke jenazah adalah solat yang dilakukan ke atas jenazah dengan kaifiyah, iaitu cara yang tertentu. Adapun tujuan untuk solatkan jenazah adalah untuk mendoakan jenazah agar mendapat rahmat dan keampunannya. Sekarang kita masuk kepada cara melaksanakan solat jenazah. Siapa pernah solat jenazah? Okay, kalau dia pernah solat jenazah, mesti dah pernah melakukan sembilan uh, step ni ya ada sembilan langkah yang kamu kena ingat untuk menunaikan solat jenazah okey yang pertama lafaz niat yang kedua takbiratul ihram serta niat takbiratul ihram ni ki, kita panggil takbir pertama ya senang kamu nak ingat nanti seterusnya selepas takbir pertama kita akan baca Fatihah kemudian takbir kedua selepas takbir kedua kita akan baca selawat ke atas nabi Seterusnya kita akan takbir kali yang ketiga. Lepas takbir ketiga kita akan baca doa untuk jenazah. Kemudian takbir keempat terus beri salam. Baik ini adalah lafaz niat solat jenazah. Okey, ada empat bentuk lafaz niat solat jenazah. Okey, yang pertama kita lihat, ini adalah lafaz niat solat jenazah untuk lelaki. Okey, ikut usaha baca ya. Usalli ala hazal mayyiti okay. arba'at takbiratin faradal kifayati ma'muman lillahi ta'ala. Okey. Dalam takbir ihram, kamu akan baca niat dia. Sahaja aku menunaikan solat ke atas mayat ini, empat takbir, fardu kifayah, makmum kerana Allah Ta'ala. Okey, lafaz niat untuk jenazah perempuan pula. Usalli ala, ikut ya, usalli ala hazihil mayyitati. Arba'a takbiratin fardul kifayati ma'muman lillahi ta'ala. Okey, itu untuk jenazah perempuan. Okey, jika jenazah itu adalah jenazah kanak-kanak dia akan tambah perkataan atiflah. Okey, di belakang ni tiflah untuk kanak-kanak perempuan, tiflon untuk kanak-kanak lelaki. Okey lafaz niat solat jenazah kanak-kanak perempuan. Ikut ya. Usalli ala hadhil mayyitati okay, tiflati arba'a takbiratin fardhul kifayati ma'muman lillahi ta'ala. Okey, boleh semua? Okey, bagus. Seterusnya kita tengok lafaz niat solat jenazah untuk kanak-kanak lelaki. Okey, ikut juga ya. Usalli ala hadzal mayyiti okay, at-tifli arba'a takbiratin fardhal kifayati ma'muman lillahi ta'ala. Okey, so itu dia empat lafaz niat solat jenazah tapi kalau kamu mampu untuk menjadi imam kamu tukarkan perkataan makmum ni kepada imamah ya imaman imamah imaman, imaman. Ha, itu jika kamu hendak menjadi imam dalam solat jenazah baik sekarang kita lihat kedudukan Uh, jenazah dan juga imam ketika hendak melaksanakan solat solat jenazah. Okey kita lihat infografik di sini. Okey, jenazah di depan. Okey, sama ada jenazah lelaki ataupun jenazah perempuan yang hendak disolatkan tu akan berada di hadapan imamlah. Okey, untuk jenazah lelaki jika jenazah yang hendak disolatkan tu hanyalah jenazah lelaki, maka imamnya akan berdiri setentang dengan kepala kepala jenazah. Manakala Uh, kepala jenazah tu akan berada di sebelah kiri kiri imam ya dipusing ke kepalanya ke arah sebelah kiri imam macam ni okey kalau jenazahnya adalah jenazah perempuan imamnya akan berdiri setentang dengan pinggul jenazah okey manakala kepala jenazah akan dipusingkan ke sebelah kanan ke sebelah kanan imam okey jelas ya okey kamu boleh lihat gambar ini dalam buku teks masing-masing masing-masing. Okey, terima kasih. Kita ambil gambar ini dalam buku teks supaya anak-anak murid kita mudah faham apabila merujuk dalam buku, dalam buku teks ya. Okey. Ni contoh kalau solat serentak jenazah lelaki dan dan perempuan. Okey, maknanya imam akan berada di di tengah-tengah di sini. Okey, okey mudah kamu faham kan? Okey. Baik, kita lihat bacaan ketika kamu solat jenazah ya. Okey, tadi ada bacaan selawat ke atas Nabi. Okey, selawat ni kamu baca seperti selawat dalam tahiyat akhir ke Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama okay. sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Oke okay, itu bacaan selawat ke atas nabi. Oke. Okay doa ke atas jenazah. Okey, ada dua doa yang disarankan untuk kita baca ya. Okey, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa anhu. Okey, ni lepas takbir ke ketiga. Okey. Selepas takbir keempat kan kita bagi salam. Tapi kita digalakkan membaca doa sebelum memberi memberi salam. Okey, bunyi doanya ialah Ikut Ustazah baca ya. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa ghafir lana walahu. Okay. Doanya pendek-pendek saja. Kecuali doa yang ini sebenarnya dia panjang. Tapi Ustazah ambil yang pendek saja. Mudah-mudahan kamu dapat hafaz dan boleh praktikkan solat jenazah. Ya, jangan lupa bakti kamu kepada kedua ibu bapa kamu uh, se semasa mereka meninggal dunia. Okey. Pada apa kamu perlulah pandai solat je jenazah. Baik, apabila selesai urusan solat jenazah, maka jenazah akan dibawa ke tanah perkuburan untuk dikebumikan. Okey, kita lihat maksud mengebumikan jenazah. Okey, mengebumikan jenazah ni maksudnya mengebumikan jenazah ke dalam tanah mengikut cara tertentu. Apa tujuan dia? Okey, di sini ada dua tujuan. Yang pertamanya untuk menghalang timbul bau yang tidak menyenangkan. Okey, yang kedua agar tidak dapat digali oleh binatang-binatang buas. Okey, maknanya yang bau ni apa-apa sajalah yang telah pun um, mati maka dia akan mereput dan meninggalkan bau. Okey. Okey, seterusnya kita lihat cara kebumikan jenazah. Ustazah percaya kamu pernah ni semuanya pergi ke kubur melihat urusan pengkebumian jenazah. Ya, mungkin kamu lihat dari jauh ataupun mungkin kamu dah pun berpeluang melihatnya dari dari dekat. Ya. Okey, yang pertama sunat didahulukan kepala ke dalam kubur maknanya masa menghulurkan jenazah tu kepala dulu yang masuk ya okey ada penyambut yang di bawah tu okey jadi penyambut jenazah di dalam kubur tu disunatkan membaca bismillahirrahmanirrahim wa ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam okey kemudian wajib baringkan jenazah atas rusuk kanan dan menghadap kiblat ha ini adalah kedudukan jenazah semasa kita letakkan di dalam Kubur, okay, wajib uh, baring atas rusuk kanan dan wajib menghadap ke arah kiblat. Okay, kedalaman kubur. Okay, kalau kamu lihat apabila uh, penyambut jenazah ni masuk dalam lubang kubur, okay, maknanya ketinggian tu hampir menyamai mereka, kan? Ha, so itulah kadar kedalamannya ataupun lebih lagi. Ya, yeah. kedalaman kubur ni sekurang-kurangnya dapat menahan bau daripada keluar dan juga dapat mengelakkan binatang daripada menggali. Ha, binatang ni ada yang suka bangkai kan? Ha, so itulah dia ya. Uh, secara umumnya, cara kita nak mengembumikan jenazah. Okey, ini pula uh, bentuk lahat. Okey, bentuk lahat dalam kubur uh, yang Ustazah telah pun usaha untuk melukiskannya. Mudah-mudahan kamu fahamlah. Uh, ni, apalah lukisan Ustazah ni ya? Tak apalah kamu boleh faham ya. Okey, ada dua kedudukan lahat ya. Okey, lahat di tengah. Okey, ini adalah pandangan daripada atas. Okey, nampak lahat dia di tengah. Ya, jenazah di sini. Okey, kalau pandangan sisi, kita akan dapati ya, di sini. Okey, di tengah ni di uh, gali lahatnya ya, ke bawah. Okey, manakala lahat di tepi Ha, begini dia. Kalau pandangan dari atas terlihat tengah-tengah kubur ni bukan jenazah berada kat sini. Jenazah akan berada di di tepinya. Eh di tepi. Kalau pandang dari sisi, ha, macam ni. Jenazah akan berada di di sini. Okey. Kemudian jenazah itu akan ditutup dengan sekeping papan. Okey, jenazah akan ditutup dengan sekeping sekeping papan. Okey, yang ini ada macam-macam bentuklah. Kalau empat segi, ni contoh je lah kan. Ada yang tiga segi. Okay, dia lukiskan sebagai tiga segi. Jadi uh, tak apalah maksudnya sampai kan. Maknanya uh, lahatnya berada di berada di tepi. Okay. Uh, kalau kawasan yang berair, ada usaha -saya tengok yang masukkan sekali dengan uh, keranda. Uh, yang masukkan sekali dengan keranda tu maknanya dia akan letak kat tengah macam ni je lah. Ya. Yeah? Uh, okay sekian dulu untuk hari ini. Semoga anak-anak boleh faham sedikit penjelasan daripada Ustazah berkaitan dengan pengurusan jenazah. ya. Okay, terima kasih kerana sudi belajar bersama Ustazah. Jangan lupa tekan butang-butang ini sebagai tanda sokongan dan minat anda kepada channel Ustazah. Okay, jika suka, tekan butang like, subscribe dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.